Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Selamat malam saya ucapkan kepada semua pengikut-pengikut pesmatsaham.com. Rasa lama macam tak bersiaran dekat sini eh. Saya rasa saya cuti daripada live ni dekat 2 minggu juga kan. Okey. So malam ni kita buat comeback lah, kita buat comeback eh. Lepas 2 minggu tak berceloteh dekat live Facebook, rasa gatal je bibir ni. Okey, tuan-tuan dan puan-puan eh, kita sudah memasuki hujung bulan 12 eh. Kita dah minggu ketiga, dah 22 hari bulan. Tak lama lagi dah 2020 ni nak habis. Oh ya, yeah. Suara okey ke? Eh, kali ni saya guna background kuning eh. Malam ni nak bagi nak lawan KLCI punya kemerahan. Eh, kalau nak kata dia boleh jadi macam ni lah hari ni, merah semuanya dekat KLCI tu adalah sedikit kuning untuk menyerikan hidup anda semua. Ya, suara okey eh? Alhamdulillah. Alright. Okey. Saya tengok market hari ni sangatlah mengerikan juga eh. Kalau kita tengok statistik hari ni, lebih kurang hampir 1000 counter ataupun termasuk yang warren-warren sekali tu merah. Okay, hanya beberapa ratus, 200 counter sahaja yang hijau, dan hampir semua sektor merah pun hari ni eh. So saya harap okeylah eh, anda semua kalau anda ada masuk market pada hari ni. Okay, saya alhamdulillah hari ni sempatlah apa kata buat day trade sekejap, satu counter dapat 3 bit cukup lah rezeki pada hari ni. Okay. Dan tadi saya cakap kita dah masuk hujung tahun eh, dah hampir habis bulan Disember ni. Minggu lepas Tuan Fakhrul Razi ada berceritakan mengenai year end rally. Okey, tapi timing dia cerita tu dia pandai. Dia cerita nak cakap pasal year end rally ni, market sangat high, market naik, profit banyak apa semua, tiba-tiba dah habis. So that's reflected. Okey, reflected pada kita punya market this week lah. Okey, dah mula kata apa slow. Okay, fund manager dah habis buat kerja, yang sekarang tinggal dekat dalam market mungkin retailers-retailers je lah yang mungkin merasakan masih ada year end rally tu. Okay, alright, so kita ada 20 orang viewer sekarang. Minta jasa baik anda semua untuk kita share dulu boleh? Okay, kita punya chit chat pada malam ini. Okay, saya nervous kalau tak ramai orang tengok. So kalau lagi ramai lagi semangat saya nak cerita ni. Okay, alright. Minta share dulu. Yes, Tuan Akmal, year end sale. So hari ni memang hari kita shopping lah jawabnya dekat bursa tu. Okay. Kalau orang kata apa, orang yang bijak mencari peluang, hari ni memang hari shopping tuan-tuan dan puan-puan. Okay. So memang kita orang kata apa, peluang terbuka luas untuk kita berjoli. Okay. Anda semua dah jumpa Elia ke belum? Eh, dah jumpa Elia? Dekat dalam Aisina tu. Okay, bila kalau dah jumpa Elia, mungkin ada peluang untuk kita dapat keluarkan Aisina tu. Dan duit tu kalau tak silap saya akan approve bulan depan kan. Minggu ni cuma kata apa, application je lah yang dah mula buka semalam. Okay, minggu depan baru dapat duit. So bila dah dapat duit tu, okay, banyak cabarannya. Kita dah nak cuti hujung tahun, dah nak cuti Christmas, dah nak masuk tahun baru. Okay. Dah nak masuk tahun baru ni memang bermacam-macam benda kita nak upgrade ni. Ya? Bukan setakat upgrade azam je, nak upgrade accessories. Okay. Nak ada phone baru, kasut baru, semua tu lah. Tapi why not? Okay. Dah cerita lama dah pun benda ni. Okay. Duit yang kita dapat tu, okay, belajar buat jadikan sebagai modal untuk trading. Eh? Ataupun kalau belum belajar, jadikan tu modal untuk belajar ilmu trading. Okay. Supaya kata apa? Dia jadilah macam Elia tu cakap eh, kalau cik keluarkan apa bukan, tahukah anda kalau 10,000 ini dibiarkan di dalam KWSP pada umur 55 nanti akan berkembang sekian. Okey, tapi lambatlah. Okey, kita nak sekarang. Okey, why not 10,000 tu kita ambil, kita buat dalam bursa insya-Allah. Okey. Right. Tak sempat jumpa Elia eh, Cik Puan Aisyah Razali. Aish, sempatkanlah cari masa sekejap je. Tapi market merah, ya betul. Memang hari ni hari market berdarah. Okay, tak apa. Asam garam kehidupan. Okay, alright. So kita dah ada 29 orang live viewer. Terima kasih kepada anda semua. Ada belum ada soalan lagi lah kan? Of course, belum mula lagi. Okay.
Alright. So, seperti yang kita nak janji untuk berkongsi pada malam ni, kita nak bercerita mengenai empat. Okay, ada empat faktor yang boleh mempengaruhi market trends. Okay, itu kita punya tajuk pada malam ini. First of all, market trend ni apa dia? Okay. Senang ceritalah, kalau yang dah belajar tu mudah aje. Okay, ada uptrend, ada downtrend, market naik atau market turun. Okay, atau kalau term istilah dalam dunia pelaburan saham ni, bullish ataupun bearish. Okay, bullish, kenapa bullish, kenapa bearish? Okay, siap. Kangaroo pun ada. Okay, you all tahu market kangaroo tu macam mana? Okay, bukan sebarang apa, kita apa, di analogikan dengan binatang-binatang ni, ada sebabnya. Okay, bullish macam lembu yang tanduk dari bawah, so dia nak signify kenaikan apa, market trend yang menaik tu. Kalau bearish kan terkam dari atas ke bawah, so dia nak signify market yang menurun. Okay, tu general terms untuk market trend lah. Okay, yang kangaroo ni yang duduk sideways, yang lompat-lompat tak tahu lagi mana, straight gitu aja. Okay. Ya betul Tuan Alwi, mesti dah shopping banyak tu Tuan Alwi. Okay, alright. So kalau anda semua dah faham the general market structure yang ada trend naik dan menurun ni, okay, kita boleh katakanlah secara umumnya market ni memang always always uptrend in the long run, okay, in the long term, untuk 10 tahun, 20 tahun punya time frame. Okay, kita boleh refer back lah kita punya carta-carta indeks utama seperti KLCI ataupun Dow Jones. Okay, memang menunjukkan growing all the time. Okay, so kita, benda ni sebenarnya logik je. Okay, sebab apa yang terjadi dekat perkembangan indeks tu sebenarnya adalah berkadar terus lah dengan perkembangan ekonomi sesuatu negara tu. Okay. Melainkan sesuatu negara tu keep ekonominya semakin kuncup. Okay, dah tak ada perkembangan dalam dia punya GDP and so on. Okay, barulah orang kata apa, market tu tak akan naik lagi. Okay, It makes sense sebab kalau kita tengok points dalam indeks tu makin lama makin membesar, sebabnya harga, okay, ataupun market capitalization of the index constituents tu makin lama makin tinggi juga, kan? Sebabkan the betterment of economy. Okay, so kita nak relate benda-benda macam ni dan kita nak tengok, okay, apa lagi faktor-faktor lain yang mungkin boleh influence market punya trend. Okay, alright, so let's go to kita punya tajuk utama. Alright. Okay. Four major factors that greatly influence market trends. Okay, ni saya banyak je faktor sebenarnya, tapi ni faktor-faktor yang kita notice ada pengaruh dan impact besar kepada kita punya pasaran saham. Tak kisahlah Malaysia ataupun global. Okay. Alright. So what are the four factors? Let's see. Okay. Yep. Okay, we have the most important one, government policy. Okay, yang ni banyak kali dah membebel sebenarnya dekat dalam Facebook tu, especially kata apa, bila nak relatekan dalam kita punya market apa, Malaysia ni, disebabkan faktor politik yang huru-hara sedikit lah. Okay, tak apa, kita akan go details lagi lepas ni. Okay, dan faktor kedua, international transaction. Kita ada faktor speculation and expectation, dan of course tak boleh lari lah daripada supply and demand tu. Okay, alright, so let's see government policy, apakah yang boleh dikontrol ataupun di pihak kerajaan, apa yang mereka boleh sebabkan untuk mempengaruhi pasaran saham. Okay, alright. So kalau kita berkata mengenai government policy ni, basically kena tengok lah, kena faham ada dua aspek, okay, di mana bagaimana kerajaan punya policy ni boleh mempengaruhi kita punya kehidupan seharian. Okay, the first one, kita nak kena faham apa itu fiscal policy. Okay, yang kedua adalah monetary policy. Okay, kalau nak mudah faham, okay, fiscal policy ni basically government punya spending, okay, perbelanjaan kerajaan, okay, ataupun daripada segi tax punya reform. Okay, kalau kita nak relate dekat dalam kita punya negara, okay, government spending ni ditekankan ataupun kita boleh tengok daripada segi belanjawan negara. Okay, kita baru lepas budget 2021. Okay,
Dan bajet 2021 ni merupakan bajet yang terbesar. Okey, bajet yang terbesar dalam sejarah negara. Adakah anda tahu, tuan-tuan dan puan-puan? International I have numbers. International transaction kait with international politics juga ke? Politics will always has will always have effects lah dekat market ni. Tapi yang kita nak tengok specifically nanti later on factor lain, okey. Right? So, fiscal policy di mana kita nak tengok perbelanjaan kerajaan. Dan of course, okay, kalau kita if you guys study economics, okay, saya tak study economics, ini apa yang saya belajar sendiri je lah, okay, kalau salah ke ataupun kekurangan info ke, tolong betulkan, okay. Kita boleh tengok fiscal policy ni bergantung kepada citarasa pemimpin yang dekat atas tu, sama ada dia nak buat fiscal policy yang expansionary, okay, ataupun contractionary ataupun austerity, okay. Expansionary ni adalah bajet yang yang kerajaan suka berbelanja, okay. Dia belanjakan duit untuk booskan ekonomi dekat dalam sesuatu negara, okay. Contohnya macam kita punya bajet baru-baru ni obviously adalah sebuah bajet yang expansionary, okay. Banyak duit disalurkan kepada kata apa, construction, okay, kata apa, kita punya healthcare punya reform, okay. So bila duit banyak mengalir kepada private sector ni, okay, dia akan booskan aktiviti ekonomi, okay, dan in turn akan meningkatkanlah kita punya performance of economy tu itself, okay. Berbanding kalau kata government yang menekankan budget austerity, okay, I think this one kita dah sedikit rasalah waktu pertukaran kerajaan yang sebelum ni kan. Okay, di mana bajet banyak dipotong, instead of kerajaan berbelanja, bajet tu banyak dipotong, okay. So bila bajet banyak dipotong, money flow, okay, money flow tu tak pergi kepada peringkat bawahan, okay, kalau dibandingkan dengan kita punya bajet yang baru ni, okay, yang kata apa, expansionary, yang memberikan pengaliran duit tunai kepada orang-orang di bawah sana untuk berbelanja, okay. Itu in terms of fiscal policy, sama ada expansionary ataupun austerity, okay. 22 bulan of downtrend. Alright, so itu daripada segi fiscal policy, okay. Ya, yang ni kita nak kena faham, bukan nak kena faham, kita nak kena make sure, okay, kita punya ni lah pemimpin dan kerajaan ni, apa dia punya direction ni, okay. Apa yang berlaku pada tempoh 22 bulan sebelum ni macam tak nampak clear apa sangat, okay. So that's why nanti later on bila kita masuk kepada international transaction punya part tu, kita akan nampak ni lah pengurangan pelaburan daripada pihak luar sebab orang tak percaya, okay. Ini kita cerita berkenaan polisi yang of course kestabilan politik apa semua tu lain cerita lah. Itu memang definitely major factor, okay. You all pun dah rasa sendiri kalau yang dalam market tu, setiap kali ada press conference, okay, setiap kali ada I have numbers and what not tu, okay, market mesti huru-hara sikit. So kita, the first and foremost, definitely memang kita perlukan political stability, okay. Okay, another point buat fiscal policy ni, apa yang lagi kerajaan boleh buat adalah tax reform. Tapi kalau dah dekat Malaysia ni, mungkin kita tak terlalu fokus kepada income tax tu, okay, ataupun corporate tax. Apa yang kerajaan cuba apa kata, play around dengan kita punya tax ni adalah dengan GST dan SST tu, okay. I think by now kita boleh nampak perbezaan yang jelas lah, okay, macam mana pendapatan kerajaan waktu ada GST dan juga macam mana pendapatan kerajaan selepas GST dihapuskan dan SST diperkenalkan balik, okay. Sebab banyak loophole dalam SST yang menyebabkan kurangnya collection tax tu, okay. So definitely going forward, okay, I think we going to need GST back lah, suka ataupun tidak, okay. Economic policy wise memang tak popular whatever tax pun yang kita kenakan, but that's unfortunate, okay. Sebab kita nak tak nak kena ada income resources for the government to work, okay. Kita dah tak boleh mengharapkan hasil oil and gas semata-mata, okay. Tak, habis habislah Petronas, asyik kena perah je kan, okay. Right? So tu in terms of tax reform, antara benda-benda yang kerajaan perlu buat lah, ataupun kerajaan boleh control, okay. And the second one, under the government policy, okay, kita akan tengok in terms of monetary policy, okay. And this one falls under bank negara punya judiciary, okay, bawah kuasa bank negara, okay.
Tujuannya adalah untuk control money supply. Okay, rupanya ada slide-slide selepas ni, saya lupa nak tekan. Okay, ni tadilah cerita ni, cerita belanjawan. Okay, macam mana belanjawan ni diolah untuk membantu memulihkan ekonomi dan meningkatkan apa kata apa performance sesuatu negara itulah. Okay. So in terms of monetary policy, okay, paling mudah kita nak cerita daripada segi kata apa kaitan direct dengan kita ni, mungkin kita boleh bercerita mengenai OPR. Okay, ni saya dah tulis dulu dekat Facebook lah. Okay, apa polisi yang bank negara boleh buat untuk contoh untuk booskan ekonomi. Okay, kalau macam baru-baru ni kita mengalami pandemik ni kan, okay, OPR diturunkan banyak kali. Okay, ni bila saya tulis ni Januari 24, okay, at one point sekarang I think 2.5 kalau tak silap sekarang. Okay, so bila mana okay kerajaan cuba untuk intervene daripada segi monetary policy ni untuk improvekan market ekonomi ni, okay, bila turunnya OPR, okay, jumlah bayaran balik loan daripada orang awam ni kepada bank akan berkurang lah sebab interest rate dia dah berkurang. Okay, so theoretically duit yang lebih tu, okay, diharapkan supaya untuk orang berbelanja sebenarnya, okay, supaya duit tu mengalir dan boost balik kita punya economic activities. Tu adalah kata apa in terms of monetary policy, contoh yang OPR ni lah. Okay, dan juga ada bulan 3 hari tu, okay, ada cerita lain, ada satu lagi rate yang boleh dikontrol in terms of monetary policy ni, okay, iaitu Statutory Reserve Requirement, okay, SRR. Yang ni lain sikit lah daripada OPR. Okay, SRR ni lebih kepada bank, bank-bank ni interaction dia dengan bank negara. Okay, berapa banyak reserve yang perlu disimpan oleh setiap bank. Okay, kalau diturunkan bermaksud okay, nak releasekan duit daripada reserve tu kepada bank-bank supaya bank pula bank negara release reserve kepada bank, okay, bank pula boleh bagi loan kepada orang awam untuk generate economic activities. Okay, yang ni adalah contoh monetary policy. Okay, kalau tak cerita OPR dengan SRR ni pun, okay, what is the latest monetary policy yang memang semua orang suka gila? Okay, apa dia tuan-tuan dan puan-puan? Kita semua, I think kita semua dapat, okay, salah satu contoh monetary policy. Saya minum air sekejap. Apa yang awak rasa monetary policy yang membantu kita pada tempoh PKP hari tu baru-baru ni? Uish, takkan dah tak ingat. Ada jawapan tuan-tuan dan puan-puan? Selamat datang kepada viewers-viewers baru. Kita sudah ada 61 orang, okay, yang baru sampai ni. Okay, apa contoh monetary policy, okay, yang bantu kita untuk floating untuk orang-orang yang buang kerja BSH? BSH ni lebih kepada fiskal lah sebab dia direct bantuan daripada kerajaan. Okay, jawapan dia adalah moratorium. Okay, yep. Thank you Tuan Syarul Fahmi. Okay, ini adalah moratorium yang baru sahaja lepas kepada apa diberikan kepada kita lah, okay, yang bergaduh-gaduh dalam bajet tu nak minta balik moratorium ni. Okay, so moratorium dah tak ada, kita dapat pula Elia. Okay, semua orang bahaya dekat Facebook tu, macam-macam cerita dah jadi bila sebut nama Elia ni. Okay, alright, apa lagi tu? Oh, kita baru faktor yang pertama itu adalah daripada segi government policy ni lah. So recap balik, kita akan tengok fiscal policy dan juga monetary policy. Okay, kalau dua-dua ni cantik, okay, especially fiscal policy ni, okay, market tak ada masalah untuk jadi bullish, okay, untuk long trend apa, untuk trend, okay, tak ada masalah untuk jadi bullish. Kalau government clear, nampak the money flow tu ke mana, okay. Yang monetary policy ni lebih kepada intervention here and there lah. Okay, alright. Okay, settle daripada segi government policy. Okay, next one. Okay, international transaction. Okay, so kita akan tengok daripada segi foreign direct investment.
Okay, dan kita akan tengok juga foreign institutional investor. Okay, foreign direct investment ni yang direct orang kata apa, kepada terus kepada aktiviti ekonomi dekat Malaysia ni lah. Kalau institutional investor ni kita nak tengok dalam kita punya market. Okay, so sepanjang 2020 ni tutup sikit, tak apalah. Yang ini adalah data, okay, data as of second quarter. Okay, untuk FDI di Malaysia ni, okay, kita actually dapat inflow setakat quarter kedua punya data ni, inflow sebanyak 2.2 billion. Okay, as against 6.4 billion in quarter 1. Okay, mengenang despite of okay, pandemic punya situation macam ni, okay, Malaysia masih lagi dapat FDI yang positif. Okay, dan sebenarnya dah keluar dah pun data quarter ketiga. Okay, quarter ketiga ada sedikit pengurangan lah, negatif 800 juta. Okay, tapi tak apa sebab kita masih net positif ni. Okay, which is a good sign. Okay, ada dah nampak lah that kind of confidence untuk investment ataupun investor luar, foreign investor ni untuk masuk kembali ke dalam Malaysia. Okay, so flows by region, Europe 3 billion, Asia 8 billion, okay, Oceania 0.2 billion. Okay, ini daripada segi the money flow, the sector. Okay, duit-duit tu semua masuk dekat sektor mana? Mining and quarrying 2 billion, services 0.8 billion, agriculture negative 0.1 billion. Okay, so ini daripada segi foreign direct investment. So anything positive is good for our country lah. Okay, good untuk economic punya growth. Okay, interns akan bantu booskan kita punya stock market. Okay, yang ini adalah data-data yang kita kena perhatikan. Okay, dan seterusnya kalau kita nak tengok foreign institutional investor tu pula, okay, kita cuba nak tengok the participation of pelabur international ni dalam kita punya market. Kalau kita tengok daripada data ni, ni setakat bulan November saja, dan dalam bulan November saja, okay, you all boleh tengok dekat pie chart tu yang warna biru tu adalah foreign institutional investor. Okay, tak banyak sangat lah. Okay, 16% jika dibandingkan dengan local punya investor. Okay, tapi still, okay, this plays huge percentage juga dalam kita punya market participation. Okay, dan bila kita tengok foreign punya statistik, foreign investor punya statistik ni, kita nak tengok dia punya net mestilah buying, bukan selling. Okay, kalau kita tengok ni data bulan November. Okay, bulan November kita dapat market yang sangat-sangat ranum, lepas settle budget, okay, lepas selesai US election, market sangatlah ranum bermula 1 November tu sampailah awal bulan Disember. Okay, dan actually rupanya, okay, market kita supported by surprise surprise, okay, percentage wise local retail. Local retail actually lagi tinggi daripada local institution. Wow. Okay, eh alamak, kenapa ada orang marah saya punya live ni? Sian saya. Okay, so berbalik kepada participation ni, so kita nak tengok, okay, the net buyer, the foreign institutional investor tu mestilah menjadi net buyer. Okay, barulah orang kata apa, memberikan signal di mana kita punya market tu telah mendapat confidence daripada investor luar untuk masuk. Okay, support product local. Okay, I think this one geng-geng yang kata apa, awal-awal dulu kata boleh makan jerong tu, retailers boleh makan jerong, inilah dia. Okay, mantap lah you all. Okay, right. So boleh tengok, perhatikan benda-benda ni, dan kita akan nampak lah the influence kepada market punya trend. Okay, okay, in terms of trade performance, trade performance ni bermaksud kita punya export dan import tu. Okay, what do you guys think as of Malaysia punya status? Adakah kita negara yang net exporter ataupun kita ni negara yang net importer? Okay, kalau kita tengok report yang saya tunjuk dekat ni, okay, highest trade surplus recorded for the month of October. Okay, trade surplus
Yes, okay, bermaksud kita export lebih daripada import. This is good. Okay, sebab kalau kata kita jadi net exporter, bermaksud banyak money is flowing into our economy. Okay, this is great news. Okay, okay, walaupun jika dibandingkan dengan period yang sama pada tahun 2019 adalah decline. Okay, tapi tak apalah sebab kita faham je tahun ni adalah tahun yang banyak cabaran. Okay, so bila kita tengok data-data macam ni, kita jadi gembira. Okay, sebab kita punya expectation going forward 2021 you're gonna be a good year. Okay, so data-data macam ni sangatlah mengembirakan. Okay, so export lebih daripada import ni adalah in terms of, okay, in terms of trade performance. Okay, so far kita dah cover dua factor. Okay, dua factor untuk nak tengok macam mana factor-factor ni mempengaruhi kita punya market trend. Okay, in terms of international transaction ni, tadi Puan Afida kata international politics ada kaitan juga ke? Okay, definitely lah, kita nak kena be aware kalau international politics tu macam mana US punya relationship dengan China. Okay, how badly the market was hurt, okay, during China, apa, Sino-China trade war, okay, yang dicetuskan oleh Donald Trump waktu tu. Okay, sekarang alhamdulillah thing dah quiet sikit dan supposedly Joe Biden ni lebih friendly, okay, kepada China. So kita nak market tenang-tenang. So in terms of international politics macam ni, itu adalah benda-benda yang kita nak kena tengok lah. Okay, saya pun dah kupas hari tu topik saya sebelum ni berkenaan dengan yang mega trend tu. Okay, China is fast growing as the, kata apa, the second largest economy. Okay, dan soon more likely will take over US, okay, as the biggest economy in the world. So kita nak kena monitor benda-benda macam ni. Okay, dan that one akan terpulanglah kepada kita punya dasar-dasar luar negara tu nak berbaik dengan siapa. Okay, berbaik jelah dengan semua. Alright, so dah habis dua. In the meantime, apa kata kita berehat sebentar dan tu sedikit pesanan penaja. Okay, so kita sambung balik dengan kita punya topik pada malam ini. Okay, kita dah tengok government policy, kita dah tengok macam mana international transaction punya factor. Okay, next one, benda yang lain yang boleh mempengaruhi market trend adalah speculation dan expectation. Okay, speculation ni normal. Of course, dalam market speculative, speculation ni adalah the bread and butter. Memang kita speculate pun untuk sesuatu counter tu naik. Okay, tapi kalau dalam economic punya terms ataupun market lah, benda-benda lain yang kita boleh monitor, okay, untuk tengok market trend macam mana adalah tengok daripada segi sentiment indicator. Okay, dan kalau kata nak tengok sentiment indicator ni, kita nak tahu sebenarnya market ni overall rasa-rasa akan jatuh ke, akan naik ke. Yang tu boleh tengok indicator, sentiment indicator ni. Okay, dan salah satu contoh indicator yang kita boleh tengok adalah VIX indicator ataupun volatility index indicator. Okay, itu apa dia tu, lagi saya cerita. Okay, dan yang kedua, yang ni mungkin boleh jadi, boleh tak jadi. Kadang-kadang kita boleh kata secara amnya atau secara umumnya, okay, gold dengan equities ni ada negative correlation. Okay, di mana kalau stock market ataupun equities market ni jatuh, gold akan naik. So ini benda-benda yang kita boleh monitor lah. Kalau tiba-tiba gold naik, so mungkin pelabur sebenarnya expectationnya adalah market, stock market akan jatuh. Okay, so kita berbalik semula kepada VIX indicator ni. Okay, apa dia volatility index indicator ni? Okay, basically dia track, okay, dia track behavior, dia track pelabur yang membeli put option. Okay, PUT, put option. Okay, kalau dalam bursa kita ada call warrant, kita ada put warrant. Ni dekat S&P 500 ni, okay, ada put option. Okay, put option ni apa dia? Detail ni you all boleh belajar dalam kelas mak saham asas kita. Tapi generally kalau orang beli put option ni, okay, expected, dia expect harga underlying stocks yang dia apa, yang underlying stock, harga stocks yang di resemblekan dalam put option tu akan jatuh. Okay,
So kalau orang banyak beli put option yang indicate ataupun yang memberi bayangan harga stocks tu akan jatuh, okay, yang bermaksud general sentiment adalah market akan crash. Okay. So that's why every single time, okay, kalau market crash ataupun orang rasa market dah nak crash, okay, VIX ni akan mencanak-canak naiknya. Okay, I think you all boleh nampak sendirilah daripada screenshot chat yang saya tunjukkan ni. Okay, recently of course 20 March tu nampak tu pop naik tinggi tu. Okay, dan the next previously yang high tu adalah pada tahun 2008-2009 tu, pada waktu subprime crisis. Okay, so ini adalah sentiment indicator yang kita boleh tengok untuk predict crash. So kalau nak tengok market punya trend, kita suka kalau VIX ni dekat bawah-bawah aje, naik sikit-sikit. Itu normal noise lah. Okay. Alright. So yang ni adalah VIX indicator, okay, yang track put option. Okay. Next one yang saya cerita tadi, gold dengan equities punya correlation. Okay. Yang ini salah satu contoh pada waktu subprime crisis tu. You all tengok belah kanan tu adalah Dow Jones punya index, yang belah kiri adalah gold punya price. Okay. So kalau bila kita tengok saya blokkan tarikh pada yang sama tu, okay, March ke apa tu, Oktober ke March tu, okay, kita nampak penurunan indeks Dow Jones, tapi kita nampak juga belah kiri itu harga emas steady je. Okay. Naik sikit, turun sikit, naik balik. So ini adalah kata apa, sentiment indicator yang kita boleh tengoklah untuk gauge market punya trend macam mana. Okay. Doesn't always work, tapi generally, okay, gold dengan equities ni ada negative correlation. Okay, yang ini tadi adalah VIX, trend-trend kata apa, volatility index indicator yang kita boleh guna, VIX. Okay. And last but not least, okay, what the last factor, tak payah cerita lah kot ni, supply and demand, yang standard lah. Okay, kita nak kena tahu market bergerak disebabkan ada demand. Okay, harga sesuatu barang tu naik disebabkan ada demand. Okay, kalau ada players yang masuk bawa supply yang banyak, harga akan jatuh. So ini simple economic theories. Okay, so kita dah faham dah. Tak perlu cerita panjang dah kot untuk bahagian supply and demand ni. Okay. Alright. So, inilah empat major factor. Okay. Empat factor yang boleh mempengaruhi market trend. So, jom kita recap balik Saya scroll balik ke belakang. Kita tengok balik apakah empat factor tersebut. Okay. Selain kena pandai baca chart. Yang ni lebih kepada kata apa, helicopter view ataupun top down approach. Okay, kita tengok macro economics punya things. Okay, dan kita nak make sure semua perkara ni berada dalam keadaan positif. That one akan bantu boost ataupun make sure market kita sentiasa berada dalam positive trend ataupun bullish. Okay, okay, kita nak kena ada strong government yang ada clear policy, policy yang boostkan ekonomi. Okay, preferably kata apa, expansionary policy. And then kita nak kena make sure everything, okay, yang relationship, okay, government policy tadi tu nak kena cantik supaya kita boleh attract international punya investor. Okay, tak kisahlah sama ada dalam bentuk FDI ataupun dalam bentuk direct investment dalam stock market. Okay, so bila government settle, kita dapat tarik international punya ni. Okay, dan kita akan juga kena tengok juga daripada in terms of kita punya trade surplus. Okay, the more positive, the better for us. Okay, dan speculation punya part ni tak boleh lari lah. Okay, yang ni kita memang berkait rapat dengan emosi, tapi kita boleh tengok the pattern ataupun the trend in terms of menggunakan sentiment indicator. Okay, dan last but not least, supply and demand tadi. Okay, you all okay malam ni? Dapat sesuatu ilmu yang baru ke tidak, tuan-tuan dan puan-puan? Oh, agak short pula sesi saya malam ni okay, selalu sampai sejam. Hari ni baru 45 minit je. Okay, so far so good tuan-tuan dan puan-puan. Okay, insyaAllah pada 26 dan 27 minggu depan ni kita akan buat last kelas asas, smart saham asas,
untuk pelabur-pelabur yang baru nak mencuba, okay, kalau you all yang dah jadi trader ni, boleh ajak kawan-kawan, okay, boleh referkan untuk masuk ke kelas saham asas kita, sebab kita akan cover everything lah, okay, basically untuk seseorang itu ada solid base untuk dia mula berdagang saham, okay. So minta jemput masuk, okay. Dan juga memandangkan kita akan memasuki tahun baru dalam tempoh 2 minggu je lagi, okay. Kita punya offering di smartsaham.com akan definitely berubah, 2021 will be a brand new year, okay. So sesiapa yang nak merebut peluang, okay, nak lock harga ke apa ke semua pada tahun ni, jangan malu-malu, okay, jemput daftar dekat kita punya event, okay, dan ajaklah rakan-rakan in, insyaAllah, okay. Dah daftar, thank you Tuan Tuan Faiz, okay. Jumpa anda di kelas online minggu hadapan, okay, alright. So sebelum kita habiskan, saya nak minta jasa baik anda semua untuk boleh tak scan kita punya QR code ni untuk bagi feedback kepada Bursa Malaysia AI, okay, sebab program kita ni dibawakan dengan kerjasama Bursa Malaysia AI. So kalau kata apa, anda berpuas hati dengan setiap ilmu yang kita berikan hari-hari tiap-tiap malam ni, okay, mohon isikan feedback form ni, okay, dan of course lah bagi yang positif-positif sikit. Alright, terima kasih saya ucapkan, okay, selamat malam, okay, terima kasih, jumpa lagi anda semua di lain hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.